Banyak sangat kat depan. Dah mati lah tank tu. 3 lawan 1. Ke atas aku saya. Mak tank ni naik lah. Dah atas tadi. Dah double kill. Okay. Oh, ada. Tepi. Oh. Dah mati. Lambung dia. I cannot see a thing. Oh my god. Kawan terbang. Mana you Fabi? Ambil. Alright. You jaga depan saya, saya tengah jaga belakang kita ni. Yeah. Tak apa, ada resupply kat sini kan. Bosah. I can't move my tank. Can you take me back for one? Okay. Ada orang datang. Cepat. Saya tengah protect you ni. Okay. Dah. Are you supplying? Okay. Nampak. Ada. Okay, dah mati. Alright. Okay. Kau siap on my way lah. Atas. Dah mati. You nampak? Dah. Kau siap boleh repair sekejap? Dah ada. Okay. Saya nak undur ni. Saya nak flank daripada tepi. Saya punya, dia punya wheel dah rosak. I cannot speed up. Ya Allah. Apa? Okay. Sini balik. Tak ada mati. Ramai. Bawa sini ada. Belakang. Kau siap belakang. Allah. Get out. Kill that guy. Dia dah mati. Kau siap repair first. Repair first. I cover you. Okay. Dengan repair. So I repair with you. Together. Dah kena. Jaga. Dalam rumah tu. Okay, Farid. Dia kata nampak dia. Kau siap. Respawn cepat.
Okay. They're all coming, they're all coming. Mana? Bawa tu dekat depan. You focus on the infantry. Tak. You kena naik. Saya dia tunggu power. Saya nampak power je. Oh, sorry. Okay. Jalannya. Buat bodoh, jalannya. Kita boleh punya. Ya, takut. Oh my god. Aduh. Lol. Funny, sir. Can I show it? What's that? We have to go F, ah. Our allies need our support. Okay. Good tank, very nice tank. Wasya. Okay, saya nampak sniper. Dah kalah, Wasya. Kalah ke? Putih. Wir brauchen Luftunterstützung an dieser Position. Hier ist etwas Munition. Wait, close call, Bobby. Oh my god, this is so annoying. Close call. Level 1. Yes. Yes. We won. GG. Wow. I didn't expect that we win though. Ooh. Ini betul-betul GG saya ni. Ini betul-betul GG. Very good. Hey, Kosong. Kosong, what are you doing? I don't understand. I thought you're the best, man. Come on. Wow, I got 33Q. Damn. You know how much I get? 39? 39 or 38? I forgot already. Ramai sini. Ah, sure. This guy very good. Dia pandai main tank. I'm very happy to see him know how to play tank. Okay, saya pergi repair dia. Tengok lah sini. Saya dah 6 kill. Oh, baik lah. Eh, aku mati je. Naked je. Wah, kena tembak. Ha, mati bodoh. Oh, dia resupply. Dia resupply. I want to resupply also. Okay. Ada tank kat TV. Dia dah menang. Dah. I see. We are the best tank. We are the best squad. Oh my god. Yes. The best squad. We are the best squad. By number 3. Wah, Kosia, number 5, very good. 14 kills. Kosia, yes. This means that this is the highest 14 kill. Well done. Saya tu apa lah. Two tank pun dah level up.